Mission accomplished. Kau pakai rim pula. Mission accomplished. Come on. Mission accomplished. Haha, keluar tu. Apa aku tak dengar? Iwan, kau boleh tak tolong sikit? Tolong apa? Tolong send file yang boy Korea tu. Ah, nanti aku send. Macam mana nak download lah? Tak, alah. Kau tekan ni je, kau tekan apa? Oh. Kau cari dekat Google le. Apa soundpack? Soundpack Blackshot. Ada kan nanti? Ada berapa? Banyak? Ada banyak. Dota. Ada Dota punya, lepas tu ada apa? Apa horn? Ha, horn punya pun ada. Lepas tu banyak kan? Tak, sekejap aku cari. Aku cari sekarang. Dia tak banyak sangat lah tapi. Tak apa-apa nak banyak sangat lah. Dia ada 4 je kot. Lepas tu ada yang ada ini. Lompat tang-tang. Rock and load. Yang terbaru tak? Apa dia? Yang you know. Mission accomplished. Yang sound pack SOUND. Shoot up.
Mission accomplished. Gila sana tiga orang. Yang media fire ni. Yang mana? Media fire. Media fire dot com. Korea Angry Bird. Macam mana Angry Bird? Macam mana sampai je? Kelakar tengok Angry Bird. Ya. Aku kau sekarang pakai yang Korea. Mission accomplished. Apa dia? Chipmang, where are they? Mission failed. Ini VIP ini. Operation is a go. Mati. Bang. Ada bang. Ada. Ada. Hi, no. I'm high. Hey, kau tengok tangan aku lambai-lambai. Marilah. Nak urut tak? Nak urut aku urut kan? Sekejap. Duduk diam. Kau urut, diam. Sedap. Tak. Apa sakit dia lah. Belakang kau gila. Okay, jom. Melee time. Mana dia? Kenapa bunyi tu? Ha? Toin. Kau punya sampai yang mana? Yang ni Mario. Lompat Mario, aku campur. Nanti aku bagi kau file dia. Ya, kita melee. Ha, dekat mana? Mana tu? Aku rasa dia dekat mid. Ah.
Eh, hey, kat aku. Alah. Tak sempat. Body aku, body aku. Dia kat mid, kat dekat tank mid. Dia pergi pass tu. Ke dia naik, aku rasa dia naik apa ni? Apa? Mary, Mary, Mary. Hoi, dapat meli. Jom, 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 kita meli je semua. Alah, dapat seorang eh. Yo, yo, follow, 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 besante, follow, besante. Apa ni? Eh, cabaran meli aku berjaya juga. Yang mana patut saya ambil? Apa tu? Compact. So, tengok lah apa yang kau minat lah.